Tuan Menteri. Soalan tambahan kedua, saya jemput Yang Berhormat ya. Pokok Sena. Terima kasih Datuk Ibutut, terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Daripada jawapan tadi disebut bahawa dalam program SIP ini kita telah berjaya mengisi 12,714 orang, kalau tak silap saya angka yang disebut, daripada 48,000 orang lebih yang diberhentikan daripada Januari sampai 30 Jun. Ini bermakna bahawa masih ada lagi lebih daripada 30,000 orang pekerja yang telah diberhentikan yang masih belum mendapat penempatan pekerjaan. 21,000 di Job Malaysia itu bukan terdiri daripada mereka yang diberhentikan. Mereka itu campur-campur. Ada orang yang bekerja nak tukang tempat bekerja dan sebagainya. Itu yang diisi oleh Job Malaysia. Tetapi SIP adalah program penggantian ataupun pencarian pekerjaan bagi mereka yang diberhentikan. Jadi apa masalah untuk menempatkan mereka ini yang baki 30,000 ni? Adakah masalah tiada kekosongan dan sebagainya? Ya. Terima kasih kepada Pokok Sena. Sahabat Pokok Sena yang membangkitkan lebihan daripada 12,700 lebih yang kita telah isi. Jadi masih ada lagi. Ya, memang sekarang ini kita sedang berunding dengan factory-factory manufacturing yang mana peluang pekerjaan kita akan isi dengan kita. Sebab itu konsep kita sekarang kita meletakkan place and train. That's maknanya place and train ini kita mencari peluang pekerjaan dahulu dan menentukan bidang tugas, bidang teknikal yang ada kepada setiap pekerja yang terlibat dalam perbentian kerja ataupun apa ni diberi cuti tanpa gaji sebagainya. Maknanya sebelum ini mereka ada bidang tugas dalam bidang teknikal seperti wafer fab. Jadi peluang pekerjaan dalam bidang green technology ataupun solar energy. Jadi kita akan train mereka setelah kita pastikan syarikat solar energy ini memerlukan pekerja-pekerja. Maknanya kita akan divert mereka dengan izin untuk melatih mereka kepada teknologi solar daripada wafer fab tadi. Inilah yang kita rancang melalui program counseling kerjaya, carian pekerjaan melalui Job Malaysia dan juga My Future Job. Begitu juga dengan penempatan pekerjaan baru yang kita sedang berusaha sangat keras untuk kita nak mengurangkan kadar pengangguran dalam negara ini, termasuk yang disebut oleh Pokok Sena tadi yang berjumlah 40,000 lagi yang masih tertinggal. InsyaAllah dengan peluang-peluang yang ada dan juga COVID-19 ini, kita nampak bukan satu malapetaka, sebenarnya satu hikmah yang mana kita tak jangka perkara-perkara yang di luar dugaan hari ini datang, yang mana mungkin pelabur-pelabur akan masuk selepas ini hasil daripada di tempat-tempat luar negara yang mana COVID-19 akibat daripada kesan daripada kebaikan daripada Malaysia ini menjadi negara terbaik dalam mengawal COVID-19. Negara-negara lain kemungkinan akan berpindah dalam FDI masuk ke dalam negara kita. Masih, yang ini yang kita kata hikmah di sebalik COVID-19. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Tanya dan jawab lisan seterusnya.